Tak dengar Azim, kuat sikit. Aku support korang. Oh, thank you Azim. Okay Azim. Azim, hari ni kita sembang apa tau tak? Mike Tyson. Okay Azim, nak share apa Azim? Kan nak cakap dengan Elis. Tak minat. Tapi ada idea lah. Okay, cantik jadi. Nanti kita mau Azim. Okay, share Azim. Okay, dia macam ni. Bun ada. Ada. Sebelah. Elis pun ada. Okay, cantik. Esok aku kau kau pun. Itu idea kau nak share tu. Tak ada, macam ni. Maksudnya, okay. Dia ni, diorang ni dah otai tau. Betul? Diorang dah otai. Kita tak tahu berapa minit dah boleh fight. Ya, belum finalize lagi. Tak tahu lagi. Okay. Macam Elis cakap tadi. Kena silap air bulan, kena salah tempat. KO. Betul. Okay. Maksudnya, kalau boleh, diorang buat opening fight je. Yes. Diorang bawa anak-anak buah diorang. Fight. Tapi, tak epic Azim. Orang nak tengok Tyson dengan Holyfield kot. Tak, diorang lawan. Okay. Tapi takkanlah sepanjang diorang dah pencet. Diorang tak ada nak didik. Betul, tu ada lah. Betul. Macam tak ada pelapis-pelapis diorang. Kita nak tengok juga ilmu diorang turun ke siapa. Betul. Takkan habis macam tu je skill dia. Yelah. So, kita buat macam, aku minat bola lah. Okay, tahulah. Memang tahulah. Memang aku tahu pun. Okay, right. Okay, Zim. Kau tengok Selangor punya Piala Sultan Selangor. Yep. Ada juga veteran. Ada juga player muda. Tapi orang datang tengok juga. Kau pergi, Azim. Pergi tengok veteran tu. Aku kan Selangor lah. Tak, jangan marah. Aku test. Tak, yeah. Ni pendek cerita. Azim cakap marah ke? Azim cakap tu jangan tanya lah. Okay. Cara tu. Okay. Dia macam tu, kalau boleh biarlah ada pelapis. Fight dulu jadi. Menarik tu Zim. Ini nak buat Tyson. Zim, jap. Masa dia orang fight dulu, kau sempat tengok Zim? Aku sempat tengok beberapa je, waktu tengah tak suka. Okay Zim, aku nak tanya, jujur hang bagi tahu. Kalau Tyson dengan Holyfield, siapa yang nak menang? Tyson nak apa nama? Nama tu, kan? Sebab nama dia. Okay Zim. Okay lagi. Idea tu baik Zim. Steady. Lagi Zim nak share apa Zim? Tak ada. Sama kau. Alright. Thank you Zim. Apa pun thank you sebab support. Aku suka lah. Esok Burn menanti hang call esok ah. Okay. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Thank you.